sebut juga dalam hadis lain Rasulullah sebut perumpamaan ahli ibadat dengan ahli ilmu dengan ahli ibadat seperti seumpama aku dengan orang-orang yang paling rendah di antara kamu kedudukannya. Maknanya bahaya kalau kita beribadat tanpa ilmu. Mesti ada ilmu dulu baru kita boleh beribadat. Sebab apa? Kalau orang yang jahil dia beribadat, senang syaitan nak selewengkan ibadatnya. Sebab apa? Dia jahil. Satu ketika ada 3 orang yang datang ke rumah Rasulullah SAW. Kemudian bertanya mereka kepada isteri Rasulullah, bagaimanakah ibadatnya Rasulullah? Kemudian mereka pun bersumpah, aku tidak akan tidur. Aku akan sembahyang malam, tidak akan tidur. Aku akan puasa dan tak akan berbuka. Dan aku akan jauhkan diriku daripada isteri-isteriku. Kemudian Rasulullah datang, Rasulullah kata, man raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa yang benci sunnahku, dia bukan termasuk golongan aku. Sungguhnya Rasulullah kata, aku beribadat tapi aku tidur. Aku puasa tapi aku berbuka. Dan aku kahwin, dan aku bersama dengan isteri-isteri aku. Maknanya kalau orang yang dah jahil tapi dia ada kekuatan untuk nak beribadat dalam keadaan yang dia tidak ada ilmu, dia akan jadi apa? Macam rahib. Dia tak tahu mana sempadan. Padahal Rasulullah SAW kata manusia itu dia ada haknya. Hak untuk dirinya, hak untuk isterinya, hak untuk anak-anaknya, dan hak untuk Tuhannya. Kalau kita tak ada ilmu, apa je orang ajar kita, kita terima pakai. Orang kata ni ada zikir, baca ni 1000 kali, garanti kedai hang laku, laris. Ni ada air ni, minum. Kalau tak minum, tak seri muka. Ni ada air yasin, air apa lagi? Air selawat, air apa lagi? Benda-benda macam ni yang banyak kita dengar. Sampai iklan dalam TV pun ada. Kismis yang ditawar. Kismis dibawa tawar. Bukan main. Siapa makan kismis tu tiba-tiba cedek. Boleh jadi cedekkan anak-anak kita. Kalau dia tak belajar, mana boleh cedek? Kalau mak dia jenis pemalas, tak erti nak ajar anak, mana boleh cedek? Maknanya benda-benda ni yang dijual. Kalau kita jahil, kita tak tahu yang mana betul, mana salah, mana yang sesuai dengan Quran dan hadis, mana yang langsung berlawanan daripada dengan ayat-ayat Allah dan sunnah Rasulullah SAW, kita terima semua. Dengan tujuan apa? Kita kata ini ibadat. Semua ibadat bagus. Tapi kita tak guna, kita tak pakai macam mana ibadat cara Rasulullah SAW. Okey? Kita yang seterusnya, wasiat Rasulullah SAW kepada wanita. Yang pertama, Rasulullah suruh kita kuatkan karakter kita dengan ilmu yang berlandaskan Al-Quran dan Sunnah. Yang keduanya, bina benteng hati. Ini merupakan wasiat Rasulullah SAW kepada kita yang mesti kita biasa sedar. Hati manusia yang disebut hati itu laksana raja, kan? Kalau hatinya baik, semua anggota badan kita ini baik, kan? Kita ambil daripada kitab Ibnul Qayyim Al-Jawzi, dalam kitabnya Ad-Da' wa Dawa',
Beliau berkata, sesungguhnya dalam hati ada koyakan yang tidak boleh dijahit kecuali dengan menghadap penuh kepada Allah. Dalam hati ada kesepian yang tidak dapat diubat kecuali dengan menyendiri bersama Allah. Dalam hati ada kesedihan yang tak mampu dihapus kecuali dengan mengenal Allah. Dalam hati ada kegelisahan yang tidak mampu ditenangkan melainkan dengan berhimpun kerana Allah. Dalam hati ada api yang tak mampu dipadamkan melainkan dengan reda dengan perintah, larangan dan keputusannya, diiringi dengan kesabaran menunggu saat bertemu dengannya. Kita tengok begitu cantiknya perumpamaan yang cuba dituliskan oleh seorang ulama besar ini tentang kehebatan hati manusia. Kita tahu apa-apa yang ada dalam hati kita. Wanita sentiasa lebih beremosi daripada lelaki. Betul tak? Siapa yang kuat menangis? Suami ke isteri? Siapa yang kuat merajuk? Suami ke isteri? Siapa yang tak tahan ujian, musibah? Kebanyakannya dalam kalangan kita, wanita. Betul tak? Dan apabila budaya orang Arab, apabila kematian keluarga mereka biasa, kaum wanita mereka biasa apa? Menjerit-jerit dan mengoyak-ngoyakkan baju kan? Dan apabila Rasulullah datang dengan ajaran Islam, diharamkan daripada berbuat seperti itu. Di situ kita tengok bagaimana emosi seorang wanita itu begitu mempengaruhi kepribadiannya. Kalau disebut akal wanita itu tadi, dah disebut akal wanita itu dibandingkan dengan lelaki, akal wanita itu tidaklah sempurna dibandingkan dengan lelaki. Dalam hadis tersebut sebenarnya hadis itu menyatakan tentang kehebatan wanita, bukan menghina wanita. Jangan kita salah sangka. Hadis yang dibacakan tadi oleh pengurusi majlis menyatakan bahawa hadis ini, kalau saya bacakan, Rasulullah SAW bersabda, wahai kaum wanita, aku tidak melihat orang-orang yang kurang akal dan agama mampu melumpuhkan hati seorang lelaki yang tegas melebihi salah seorang dari kamu. Maknanya hadis ini bukan melemahkan kita, bukan merendahkan kita. Bahkan Rasulullah membanggakan kita. Rasulullah kata apa? Takkanlah lelaki yang kuat itu boleh salah oleh kamu. Maknanya hebatlah orang perempuan ni. Tapi konotasi ataupun terjemahan daripada hadis ini ditafsirkan dengan tafsiran yang lain. Ditafsirkan dengan tafsiran yang hadis ini menghina wanita. Padahal Rasulullah SAW dalam keadaan hari raya pada masa itu, apabila hadis ini dikeluarkan, pada masa itu adalah hari raya. Jadi tak mungkin pada masa yang saat yang bergembira itu Rasulullah merendahkan dan menghina kaum wanita. Bahkan Rasulullah memuji-muji mereka. Saya ambil daripada buku tentang kebebasan wanita ini, di mana
Penulisnya menyatakan sebenarnya hadis ini bermaksud, wahai kaum wanita, kalau kalian diberi kekuatan oleh Allah untuk melumpuhkan hati kaum lelaki yang bersifat tegas, meskipun kalian lemah, maka takutlah kepada Allah dan jangan kalian pergunakan kekuatan kalian itu untuk hal-hal yang tidak baik dan tak bermanfaat. Maknanya kekuatan wanita di situlah yang Rasulullah nak tunjulkan dalam hadis ini. Tapi kita dengar dia, kita tak teliti lagi. Oh, kita ni kurang akal. Nabi sebut wanita ni kurang akal, kurang agama. Padahal tujuan Rasulullah SAW menyatakan itu supaya kita ni sentiasa tercabar untuk mengalahkan orang lelaki. Betul tak? Jadi itulah kita tengok. Kita balik lagi kepada membina benteng hati. Mengapa hati perlu dibenteng? Hati tempat bersarangnya syaitan atau tempat bersemayamnya para malaikat. Kita tengok daripada hadis Rasulullah SAW. Rasulullah SAW bersabda, tiada seorang pun dari kamu melainkan ia telah diiringi temannya dari bangsa jin atau syaitan dan temannya dari malaikat. Para sahabat bertanya, padamu juga wahai Rasulullah? Rasulullah SAW bersabda, bagiku juga, tetapi Allah telah membantuku terhadapnya sehingga dia tiada menyuruhku melainkan yang baik belaka. Setiap kita diciptakan ini bersama dengan teman-teman kita. Siapa teman kita? Kalau orang kena rasuk tu, jangan heran, dalam badannya pun memang dah ada syaitan. Dalam badan kita semua ni, kita ada syaitan, ada jin, ada yang disebut qarin, teman seorang manusia itu, qarin dia dari bangsa jin ataupun dari bangsa malaikat. Dan apabila datang ilham yang baik, maka itu adalah petunjuk daripada Allah, yang dibisikkan oleh malaikat. Dan apabila datang hasutan-hasutan yang tak elok dalam hati kita, itu adalah lintasan-lintasan dari syaitan. Rasulullah SAW bersabda, siapa barang siapa yang di sini kita tengok lagi hadis tadi kan, Rasulullah SAW bersabda, kita semua diiringi, maknanya bersama-sama kita dalam darah anak Adam itu mengalir bersamanya syaitan. Ni kita duk takut nak pergi ke belakang rumah, nak pergi tandas takut, tengah malam terbangun takut, padahal dalam badan kita sendiri ada benda tu. Maknanya kalau kita tidak membentengi hati, maka yang duduk di dalam hati kita itu, yang menguasainya adalah syaitan.